Ayat berapa tu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك هم الصالحون. Mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu pada keesaannya, beriman tentang keesaan ketunggalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi berdepan dengan fahaman syirik, menyekutukan Allah dengan yang lain. Maka mereka beriman dengan keesaan, menolak fahaman syirik, sama ada syirik yang jelas ataupun yang samar atau yang kecil. Dan kebenaran dan kepastian, iaitulah luar hari akhirat yang merupakan kebenaran dan kepastian yang akan berlaku. Dan selain itu, mereka menyuruh pada yang ma'ruf dan mencegah daripada mungkar, serta bersegera mengerjakan berbagai kebaikan dan kebajikan yang menyebabkan gugurnya kesalingan, kesaling hubungan, mana idafah, dan terputusnya berbagai kemelekatan yang dapat menghilangkan ta'ayunat yang menghalangi kita daripada menyaksikan Allah Ta'ala. Jadi dua perkara disebut secara jelas di sini ialah randingan dua perkara yang perlu digandingkan, tidak boleh dibuat secara berpisahan. Iaitulah amal yang besar sifat mukmin, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dia mereka menyuruh yang ma'ruf, kemudian dalam masa sama juga menyekat kemungkaran. Itu guna waw li mutlaqi jami, mana itlaq dia kena himpun. Dalam masa sama suruh buat baik, dalam masa sama juga mencegah kemaksiatan, kemungkaran, yang menjadi tunggak kepada agama Islam itu sendiri. Allah. Kebaikan dan kebajikan yang menyebabkan gugurnya kesaling hubungan. Gugurnya saling hubungan, itu idafah, dan terputus sebagai kemelekatan. Jadi bukan sekadar kita buat amar tadi pada zahir saja, dia pergi kepada kemuncak besar. Iaitulah idafah tadi tidak boleh dibuang. Kita menyandarkan perbuatan itu kepada hamba. Ya, syariat ada benda itu sebab nak letakkan hukum, hikmah. Ada hakikat, dia kena cabut idafah. Jangan disandarkan kepada diri kita. Wala takilni nafsi ila nafsi tarfatain. Wala takilni ila nafsi tarfatain. Dan kau sandarkan diri aku kepada aku, ya Allah, walaupun satu kelipan mata. Itu cara doa baginda Rasulullah SAW yang mempunyai makna yang tinggi. Dia telah membuangkan idafah kepada diri. Batu merupakan hijab. Dan terputusnya berbagai kemelekatan yang menghilangkan ta'ayyunat. Ta'ayyun akan terjejas dengan Allah Ta'ala, pemandangan rohani itu. Bila melekatnya makhluk yang menghalang kita daripada menyaksikan, mana syuhud akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Wa ulaika, dan mereka yang memiliki sifat-sifat tersebut itulah dikatakan minas salihin, orang yang saleh, orang yang baik. Itu di sisi ta'rif, maknanya tauhidul khas itulah. Untuk menempuh jalan kebenaran yang berhak mencapai lurusnya tauhid. Itu dia bagi pada peringkat tauhid yang tinggi, tauhid yang mana khawasul khawas, tauhid golongan orang atas, itulah mentauhidkan kewujudan hanyalah milik Tuhan, dipadamkan pandangan pada makhluk, kesedaran keperasaan pada makhluk sehingga dia lenyap. Dia kenal, dia nampak, dia rasa ialah satu. Itu wallahu ta'ala. Itulah yang disebut dipanggil sawadul a'zam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Qala wa ta'ala wa ma yaf'alu min khairin wa ma ya'malu min khairin falan yukfaru wallahu alimun bil muttaqin. Kemudian kata wa ma yaf'alu min khairin, kebaikan apa yang mana apa-apa kebaikan yang kamu kerjakan daripada kebaikan, iaitu Allah Ta'ala amat memiliki sifat-sifat tersebut demi mencari redha Ta'ala, mengharapkan pahala daripadanya dan takut dari siksa. Falan yukfaru, mereka tidak akan dihalangi daripada pahala. Jadi artinya apa? Pahala tidak dikurangkan, bahkan ditambah dan dilipat gandakan. Dan Allah SWT pemberi petunjuk pada semua hamba-hambanya. Al-Hadi adalah nama Ta'ala sendiri. Alimun bil muttaqin, Allah Ta'ala tu alimun maha mengetahui orang-orang yang bertakwa daripada kalangan mereka, dan Allah Ta'ala membalas mereka sesuai dengan pengetahuan mereka dan berdasarkan kemurahan dan kemuliaannya, itu kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana Allah Ta'ala berikan balasan dengan seadilnya walaupun sebesar zarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kalau buat kebaikan sedikit pun dia akan tengok, mana yujzabih, akan diberi balas kepada mereka walaupun sedikit amal dibuat tetap dapat. Begitulah sebaliknya, kemungkaran akan diberikan dengan seadil walaupun sedikit, ya. Maka rakyat mereka akan menerima balasan. Kemudian Allah Ta'ala maha mengetahui orang-orang yang bertakwa daripada mereka, dan Allah Ta'ala membalas mereka sesuai dengan pengetahuannya dan berdasarkan kemurahan dan kemuliaannya. Kemudian tolonglah kami dengan belas kasihan-Mu dan kemuliaan-Mu, wahai yang maha mulia di antara orang-orang yang mulia. Tuhan bersifat dengan sifat kemuliaan secara total. Dia memiliki sifat kemuliaan secara syumul pada hakikat yang ada pada manusia, memajazlah sandaran. Allah karim. Kemudian tolonglah kami dengan belas kasihan-Mu dan kemuliaan-Mu, wahai yang maha mulia di antara orang yang mulia, mana Tuhan yang paling mulia. Kemudian qala Allah Ta'ala innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'ah
wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Jadi ceritakan orang beriman, akan ceritakan sifat orang kafir. Ya, itulah mereka yang disebut innal ladzina kafaru, semuanya orang-orang yang kufur kepada Ta'ala. Di dunia dengan apa? Sikap sombong mereka dan membanggakan harta, benda dan anak keturunan. Dengan sikap sombong dan membanggakan harta yang banyak pada pandangan lahir, ya, dan anak keturunan, dia bangga-bangga, tunjukkan hebat kekayaan dia, keturunan dan sebagainya. Ini semua tidak dapat menolak dan akan menampik anhu daripada mereka, menempik benda ni daripada murka, ya, daripada mereka di akhirat kelak. Mana mereka di dunia kalau boleh lagi, akhirat dia tak lepas. Allah. Kemudian walan tughniyah, dan tidak dapat menolak. Mana tidak kaya, maknanya apa? Berhajat. Kalau dia terkaya tak berhajat, dengan mana tak terkaya, ya, dengan mana dia berhajat. Dapat menolak ataupun menampik anhum daripada mereka, daripada akhirat terdapat, ya. Itulah terdapat pada akhirat. Dia nak tebus apa? Amwaluhum wala auladuhum. Tak dapat mana nak cover benda tu, walaupun dia ada anak-anak hebat-hebat, harta dia paling banyak, dia tak ada tebus, dia tak laku sana biasa. Itulah bahawa manusia kenal hebatnya kebesaran Allah Ta'ala. Habis. Baik harta mereka itu maupun anak-anak mereka, ya, mana sama ada harta mereka atau maupun anak-anak mereka, daripada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Ta'ala sedikit pun mana tu ni, maupun anak-anak mereka daripada kemurkaan Allah sedikit pun. Dan mereka yang sombong dan membanggakan harta dan anak-anak mereka itu, ini ashabun nar, adalah penghuni neraka, tidak dibebaskan dan tidak dikeluarkan daripada mereka daripada neraka. Sebab orang kafir dimaksud cara kekal. Neraka tidak menerima cara kekal orang yang ada iman walaupun sebesar zarah. Mana masa kekal semua orang tak iman, kafir. Allah. Bahkan hum, mereka itu fiha khalidun, kekal dalamnya. Dia kalau masuk keluar balik, orang kata pun boleh ada harapan dia masuk kekal, dia habis terus. Sebab akidah mereka rosak, keimanan tauhid mereka tak ada. Dan mereka kekal dalam neraka selama-lamanya. Apa yang mereka infakkan serta seluruh perbuatan baik mereka di dunia menjadi tidak berguna kerana tidak adanya keimanan dalam diri mereka. Ya, tapak tu perlu ada. Dia nak membina, ya, rumah dia kan tapak, tak ada tak boleh bina. Begitulah amal saleh. Dia nak bina mesti ada tapak dia, akidah yang sahih, keimanan dengan Ta'ala. Kalau tak ada benda tu habis, ya, kuasa amal dia pun ditolak oleh Allah Ta'ala. Dia perlu pada kita berjaga dalam memantau keimanan yang Tuhan hadiahkan supaya dia subur dan dicantik, disiram dengan air ilmu, dibaca dengan amalan-amalan saleh, insya-Allah dia akan jadi kasajatin tayyibah asluha sabitun wa far'uha bis sama', seperti pokok yang besar akar dia menjunam ke bumi, pohon dia, ya, cecak awan. Maknanya besar.
Sebab sesuai dengan fitnah akhir zaman berbagai-bagai sekarang. Habis. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka dia penghuni neraka. Mereka yang sombong membanggakan diri dengan anak mereka semua tak ikut perintah Tuhan. Ashabun nar adalah penghuni neraka. Tiada dibebaskan dan tiada kekal daripada mereka neraka itu, bahkan kadar itulah bahkan fiha khalidun. Allah. Sabunna tadi penghuni neraka, tidak dibebaskan dan tidak dikeluarkan daripada neraka, bahkan hum fiha khalidun, mereka kekal di dalamnya. Akidah tak ada habis selama-lama, wala'ayazubillah. Itu satu daripada apa? Inzar, amaran keras daripada Ta'ala. Di walhasil neraka tu dimasuk dua. Yang beriman bermasuk, kafir masuk. Maka yang kafir kekal, orang beriman tak kekal sebab iman dia ada. Adapun syurga tidak, melainkan orang beriman. Syurga orang kafir tak boleh masuk. Ya. Dan apa yang mereka infakkan serta seluruh perbuatan yang baik mereka di dunia menjadi tidak berguna kerana tidak adanya keimanan dalam diri mereka itu muncul. Berarti iman sebagai tapak. Ya. Allah. Bahkan perumpamaan masalu ma yunfikuna fi hadhihi hayatid dunya. Perumpamaan harta yang mereka infakkan secara rela dan pamer itu dalam kehidupan dunia itu tidak demi mengharapkan ganjaran di akhirat, kerana mereka tidak meyakini adanya hari akhirat, mana hari akhirnya umur dunia dan dia mau bahas bangkit balik, namanya nama-nama lain yang diberi oleh Al-Quran ni. Maka semua itu kamasal rihin adalah seperti angin yang berhembus, ya fiha sirrun asabat harsa kaum, angin yang berhembus yang mengandung hawa yang sangat dingin dan menimpa halaman kaum yang menzalimi diri mereka daripada dibebaskan kekufuran. Mereka tak bebas habis kefasikan dan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah akan binasakan mereka. Wa ahlak, kemudian Allah binasakan akan mereka setelah mereka diberikan peringatan oleh kerana kedengkiran mereka, maka fa'ahlakathu, lalu angin itu merosakkan dengan sekali embus, pun habis semua. Dan mereka pun putus asa, tak ada harapan lagi. Ya, tak mungkin memanfaatkan mereka. Satu kesilapan besar, putus asa. Bagaimana mu daripada segala apa yang mengganggu Allah. Lalu angin itu merosakkan dengan sekali hembus, sekali hembusan saja, ya. Dan mereka pun putus asa dari rahmat Allah Ta'ala, tidak mungkin memanfaatkannya, kata mereka. Dan mereka menjaga diri segala apa yang mengganggu, sekali sekiranya tidak membahayakan tipu daya mereka dan nasihat buruk mereka itu sedikit pun, ya, sedikit pun daripada marbahayanya. Allah karim. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Sungguhnya Allah Ta'ala yang maha, sesungguhnya Allah yang melihat hati dan batin mereka, maha melihat segala yang mereka kerjakan, yakni tiap-tiap tipu daya dan siasat buruk
tiada sesuatu pun yang terlupa daripada pengetahuan Allah Ta'ala, walaupun sekilas dan sekejap mata. Itu di antara amaran keras daripada Allah supaya insan itu berjaga-jaga dengan terjebak dengan azab yang maha dahsyat di sana. Kemudian jika dibaca ya'malun, mana dibaca dengan tak malun, diguna dengan apa? Itu ada makna-makna dia lah, ya. Maka maknanya adalah sungguhnya Allah Ta'ala yang menolongmu memeluk Islam dengan segala yang kalian kerjakan, yakni kesabaran, ketakwaan, kepasrahan dan ketundukan kepadanya, kepada Allah Ta'ala, maka meliputi mana hadir dan tidak bersembunyi daripada, tidak bersembunyi darimu dan perubatan. Man semua dicatat dan dibalas oleh Ta'ala yang maha adil. Dan summa qala wallahu a'lam. Ish, mantap.